One, One, two, two, three, three, four, four, five, five, six, six, seven, seven, eight, eight, nine, nine, ten. One, 11. One, 11. 1, 2, 12. 1, 2, 12. 1, 3, 13. 1, 3, 13. 1, 4, 40. 1, 4, 40. 1, 5, 50. 1, 5, 50. 1, 6, 60. 1, 6, 60. 1, 7, 17. 1, 7, 17. 1, 8, 18. 1, 8, 18. 1, 9, 19. 1, 9, 19. 2, 0, 20. 2, 0, 20. 2, 1, 21. 2, 1, 21. 2, 2, 22. 2, 2, 22. 2, 3, 23. 2, 3, 23. 2, 4, 24. 2, 4, 24. 2, 5, 25. 2, 5, 25. 2, 6, 26. 2, 6, 26. 2, 7, 27. 2, 7, 27. 2, 8, 28. 2, 8, 28. 2, 9, 29. 2, 9, 29. 3, 0, 13. 3, 0, 13. 3, 1, 31. 3, 1, 31. 3, 2, 32. 3, 2, 32. 3, 3, 33. 3, 3, 33. 3, 4, 34. 3, 4, 34. 3, 5, 35. 3, 5, 35. 3, 6, 36. 3, 6, 36. 3, 7, 37. 3, 7, 37. 3, 8, 38. 3, 8, 38. 3, 9, 39. 3, 9, 39. 4, 0, 14. 4, 0, 14. 4, 1, 41. 4, 1, 41. 4, 2, 42. 4, 2, 42. 4, 3, 43. 4, 3, 43. 4, 4, 44. 4, 4, 44. 4, 5, 45. 4, 5, 45. 4, 6, 46. 4, 6, 46. 4, 7, 47. 4, 7, 47. 4, 8, 48. 4, 8, 48. 4, 9, 49. 4, 9, 49. 5, 0, 50. 5, 0, 50. 5, 1, 51. 5, 1, 51. 5, 2, 52. 5, 2, 52. 5, 3, 53. 5, 4, 54. 5, 4, 54. 5, 5, 55. 5, 5, 55. 5, 6, 56. 5, 6, 56. 5, 7, 57. 5, 7, 57. 5, 8, 58. 5, 8, 58. 5, 9, 59. 5, 9, 59. 6, 0, 16. 6, 0, 16. 6, 1, 61. 6, 1, 61. 6, 2, 62. 6, 2, 62. 6, 3, 63. 6, 3, 63. 6, 4, 64. 6, 4, 64. 6, 5, 65. 6, 5, 65. 6, 5, 65. 6, 5, 65. 6, 6, 66. 6, 6, 66. 6, 7, 67. 6, 7, 67. 6, 8, 68. 6, 8, 68. 6, 9, 69. 6, 9, 69. 7, 0, 17. 7, 0, 17. 7, 1, 71. 7, 1, 71. 7, 2, 72. 7, 2, 72. 7, 3, 73. 7, 3, 73. 7, 4, 74. 7, 4, 74. 7, 5, 75. 7, 5, 76. 7, 6, 76. 7, 6, 76. 7, 7, 77. 7, 7, 77. 7, 8, 78. 7, 8, 78. 7, 9, 79. 7, 9, 79. 8, 0, 18. 8, 0, 18. 8, 1, 81. 8, 1, 81. 8, 2, 82. 8, 2, 82. 8, 3, 83. 8, 3, 83. 8, 4, 84. 8, 4, 84. 8, 5, 85. 8, 5, 85. 8, 6, 86. 8, 6, 86. 8, 7, 87. 8, 7, 87. 8, 8, 88. 8, 8, 88. 8, 9, 89. 8, 9, 89. 9, 0, 19. 9, 0, 19. 9, 1, 91. 9, 1, 91. 9, 2, 92. 9, 2, 92. 9, 3, 93. 9, 3, 93. 9, 4, 94. 9, 4, 94. 9, 5, 95. 9, 5, 95. 9, 6, 96. 9, 6, 96. 9, 7, 97. 9, 7, 97. 9, 8, 98. 9, 8, 98. 9, 9, 99. 9, 9, 99. 1, 0, 100. 1, 0, 100.